Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Aida Kamalia dan jom kita lihat apakah rangkuman yang menarik dalam arena teknologi sepanjang 24 jam yang lepas. Hari ini, pihak TM telah mengeluarkan kenyataan bahawa tiada lagi gangguan sambungan internet seperti yang dilaporkan oleh pengguna tempatan semalam. Pihak Telekom masih tidak menyatakan apakah punca sebenar gangguan internet yang dialami semalam dan mengapakah khidmat pelanggan mereka menyatakan mengenai gangguan internet ini. Hari ini juga, rekaan untuk peranti keluaran Motorola iaitu Moto Z Triple telah tertiris ke arena web. Melalui maklumat yang tertiris, terdapat satu butang besar pada sisi kanan kerangka poetic cases peranti dan mereka juga dikatakan akan mengekalkan penggunaan dual camera bersama skrin 18:9. Cellcom telah memperkenalkan aplikasi baru mereka, dikenali sebagai Cellcom Live. Aplikasi ini akan menggabungkan pengguna Cellcom dan juga Xpex dan pengguna kini boleh mula untuk memuat turun aplikasi ini untuk Android dan juga iPhone. Apple iPad pula kini telah hadir ke pasaran Malaysia. Tablet ini dibina dengan chip pemprosesan Apple A10 Fusion, skrin besar 9.7 inci dan menyertakan sokongan input melalui Apple Pencil. Harga jualannya bermula pada harga RM1,499 untuk 30GB Wi-Fi dan RM1,849 untuk versi 128GB Wi-Fi. Akhir sekali, Google Chrome pula kini telah dilihat mengemaskini Chrome 66 di mana kemaskini ini boleh membisukan semua kandungan video yang dimainkan secara automatik. Kemaskini ini ditawarkan untuk pengguna Windows, Mac dan juga Linux. Jadi itu sahaja rangkuman yang menarik sepanjang 24 jam yang lepas. Jumpa lagi pada esok hari, saya Aida Kamalia untuk Amans.